Yep, sama guy. Bagian aja pak. Kau atlet don, memberi jom. Eh atlet man, berak itu. Me atlet lah yo. I pick up nek, I bersama, I road rider. Gani lah, anu road man, road labu gigi. Ini dah, I perwi sah milan lah. Perlan pak yo, tengah tangguh min man, ulu. Guy, anggul. Guy, orang jawab kira. Guy ini lah pak, ulu. Ya sama guy. Atu nge ampli. Pisa mo nek ni. Atu mo le jok fi aero bumburi jok. Nga ni pier bin yad le de me? 800,000. Laka la le de. Me yo tangi nge homi de. No ba, me ras bi jar nho. Ras bu bah le men. Per la, per. Kubaga ay khayyo dhul rejo de, gula. Men abu jigen mo nek ni. Fala. Yada yi gis. Fawa. Aero nge ampofu men, gula. Am ni, jawatu atu ba nek ni de. Atu mo le mui ni. Kufu nyimu le kufu dugu de. Kulen nge tek. Kufu nyimu kufu dugu. Yana le Chat tu monye kini mon, benda tu beri tu nak. Chat elevator le man. Malin orang ke amfi dah. Malah chat beli ke. Fox. Malah chat beli. Nenek abon nak. Demen abon nak juga. Demen abon nak juga. Demen abon nak juga. Zig. Zig. Aminlo, masya Allah nak. Aminlo. Gaya yang ini dah. Kuiya kan kholal buka video. Tel nale na wah demen si chat. Elevator yang saya tu ko. Ulbo. Wah, gizga. Maxi, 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 Kaji dengan bagi mewah dek, mewah mana yang gua bagi mu? Saya kaji dengan bagi apa? Baru faham. Ini sama, cuma di kalangan itu apa? Lihat ni tu. Kaya ini dek, aduh ini wow. Manggi, anda maksi nak ni nalar. Huh. Tapi aduh mohon bumi leher mohon kalal bayu udara. Kaji pido yang ini tiba. Wow. Ia nama guna no, ladu mifi wow. Bayu udara. Ni nalar cakap tu apa? Bayu udara. Charlem eh. Kerek malah kasi. Baam.